usah beli hak tanah joint name sebelum kahwin. Nah, berlambak dah kes musibah kewangan yang I tengok tahun ini. Cerita dia macam ni. Ada satu kes, si boyfriend memang sangat gung-ho lah. Pelaburan hak tanah. Beberapa tahun yang lalu, sifu hak tanah ajar dia buat apa? Buat loan compression. Masa itu bukan main terror. Cash rebate beratus ribu oi. Tapi fast forward, sekarang duit cash rebate dah kering kontang. Kutipan sewa tak cukup nak cover bayaran bulanan bank. Cash flow negatif lah. Memang parah sebab gaji pun tak cukup nak cover itu deficit. Nah, tunang si boyfriend ni adalah simpanan untuk kahwin. End up, terpaksa guna simpanan kahwin nak bantu si boyfriend langsaikan hutang. Ingatlah si boyfriend itu dah serik, tapi tak. Beli lagi hartana apartment nak buat Airbnb konon. Sifu hartana kata sewa lagi tinggi bila buat short term homestay. Kali ini minta si girlfriend ambil personal loan dengan joint name housing loan. Pasal secret si boyfriend ini dah koyak. Lepas tu, you tahu apa terjadi? Banyak majlis perbandaran dengan JMB melarang short term rental. Ban. Kantoi lagi. Si girlfriend pun dah patah hati. Tak tahan dengan si boyfriend dah. Break up walaupun dah bercinta 10 lebih tahun. Girlfriend consult I sebab dia nak restructure kewangan dia akibat kejahilan ex-boyfriend dia. You kena faham, orang yang baru putus cinta ni biasanya dia memang rasa loss of sense of direction lah. Tak tahu nak buat apa. Where to restart again for her own self, especially dari segi kewangan. Susah nak bagi tahu mak ayah dengan rakan sekeliling. Pasal agak traumatik jugalah. Itu sebab I sekarang nak bagi you nasihat.